Okay. Petang tadi saya pergi hospital. Jadi ada masalah baru yang mana inflasi baru tidak boleh bernafas. Jadi doktor bagi gas. Bagi gas, lepas tu dia bagi ubat Ambrosol ni dengan ciprofloxacin ni. Tak ni. Jadi saya makan satu pil. Lepas tu rasa biasa. Mungkin tak rasa kesan ataupun sebagainya, tak tahu. Jadi apabila saya menggunakan Habatus Sauda ni, Habashi 88. Saya kunyah tadi 5 biji. Dan boleh dikatakan sakit tu, dada tu semakin kurang. Dan tadi pun saya dah banyak, boleh kata kahak keluar tu banyak. Alhamdulillah, rasa lapang dada. Itulah kehebatan perubatan Islam. Tibun Nabawi Habashi 88 terbaik.